Dan tuan-tuan dan puan yang dikasihi sekalian, jangan sekali-kali kita keliru. Kita menjadi keliru dan termasuk di kalangan orang-orang yang tertipu, ghurur. Orang-orang yang ghurur, yang tertipu dengan menganggap sesuatu yang tidak penting di sisi Allah sebagai penting, dan mengabaikan apa yang penting di sisi Allah sebagai sesuatu yang tidak penting. Sebagaimana contoh kita dalam menuntut ilmu, yang dicari di dalam ilmu ialah kebenaran, keaslian. Ilmu itu bersumberkan kepada Al-Quran dan hadis. Jangan sekali-kali menuntut ilmu kerana ramainya manusia yang mengikuti ilmu tersebut, tetapi lihatlah adakah ia bersumberkan kepada sumber yang asli, sumber yang asal daripada Al-Quran dan hadis. Kerana sesungguhnya jumlah yang ramai tidak menjamin apa-apa. Betapa ramai para anbiya alaihi salatu wassalam, betapa ramai para anbiya yang tidak diketahui nama-namanya oleh kita semua, tetapi mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan maka sebab itu kita sebut berkali-kali, tuan-tuan dan puan-puan, ada orang-orang yang telah mendahului kita yang tidak dikenali mereka, tetapi di sisi Allah mereka dihitung sebagai orang-orang yang diterima amalan saleh. Dan ada orang yang kita lambung dan kita angkat dan kita junjung setinggi-tingginya, tetapi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu jangan sekali-kali pernah menilai manusia pada luaran. Dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak diketahui siapa yang diterima dan siapa yang tidak diterima, kecuali yang maksum, yang terpelihara dari sudut maksur adanya riwayat dari Allah dan Rasul akan kebaikan mereka. Secara umum kita menyebut radhiyallahu anhum wa radu'an. Secara umum kita menyebut mereka diredai oleh Allah dan Allah meredai mereka dan mereka meredai Allah. Tetapi secara khusus dari hadis Abi Hurairah berkenaan dengan kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam satu majlis. Kata Nabi, di kalangan kamu ini yang hidup pada hari ini, yang ada dalam majlis ini, akan ada yang memasuki neraka. Dan gigi gerahamnya, kata Nabi, sebesar bukit Uhud. Nabi duduk dengan Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu zata yaumin, pada satu hari. Lalu Nabi kata pada para sahabat, Nabi kata, ni hak duk ada dalam majlis aku ni, akan ada satu orang di kalangan kamu yang apabila dia mati, gigi gerahamnya, kata Allah, dia dimasukkan dalam neraka, dan di dalam neraka gigi gerahamnya itu sebesar bukit Uhud. Allah jadikan tubuh dia besar untuk disiksa dengan lebih azab. Kan semakin besar, semakin banyak ruang nak kena siksa. Dibesarkan tubuhnya. Maka sebab itu kata ulama ahli sunnah wal jamaah, ahli-ahli neraka, penduduk neraka, tubuh badan mereka besar. Dijadikan tubuh badan mereka besar, kata Nabi, gigi geraham penghuni neraka sebesar gunung Uhud. Maka Abi Hurairah yang meriwayatkan hadis ini ketakutan, kebimbangan kalau dia termasuk dari orang yang disebut oleh Nabi, yang ditunjukkan oleh Nabi dalam majlis ni. Maka Abi Hurairah pun duk menghitung seorang demi seorang sahabat-sahabat Nabi atau lelaki-lelaki dalam majlis Nabi itu yang meninggal dunia, bagaimana pengakhirannya. Maka seorang demi seorang mati dalam keadaan baik, kecuali dua. Tinggal dia seorang dengan seorang lagi. Sehinggalah berlakunya kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan pada zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, khalifatul Rasul, maka muncul ramai orang-orang yang murtad apabila mengikuti dakwah Nabi palsu seperti Musailamah Al-Kadzab. Maka bersyukur Abi Hurairah apabila orang yang hadir dalam majlis Nabi, hak tinggal seorang lagi tu, hak tak mati lagi, hak lain mati habis dah, dia pergi join kumpulan Musailamah. Bersyukur Abu Hurairah bukan dia yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak laki hak duk hadir dalam majlis Nabi tu, seorang tu, dia pergi join kumpulan
kumpulan Musailamah Al-Kazab bila mana Nabi telah wafat. Maka hadis ni, cerita ni mengisahkan kepada kita bahawa penting untuk menjaga pengakhiran kita, memberi fokus kepada diri kita, bukan orang lain. Oh, jangan duk risaulah pasal orang lain, risau pasal diri kita. Allah terima atau tidak amalan kita. Maka sebab itu bila bulan Ramadan, antara kalimah yang diucapkan oleh para salaf, taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallah, semoga Allah menerima amalan kamu. Taqabbalallahu minna, semoga Allah menerima amalan dari kita, dari kami. Wa minkum, dan dari kamu. Kerana diterima amalan itu suatu perkara yang besar di sisi Allah. Dan Allah tidak menerima amalan kecuali dari orang-orang yang bertakwa. Innallaha tayyib, Allah itu maha baik. La yaqbalu illa tayyib, dan Allah tidak menerima sesuatu kecuali yang baik. Muslimin dan muslimat